Assalamualaikum dan apa khabar semua, bersama saya Harry dan hari ini saya nak review dan juga nak react sikit tentang the future ready Touch 'n Go RFID. Okay, so saya baru beli je Touch 'n Go ni, dia punya delivery sangat cepat. Saya beli dalam 3-4 hari macam tu dia dah hantar, so bagus lah kan, better lah. Dan packaging dia pun sangat cantik, sangat menarik, sangat eksklusif. Dia macam SIM card kan, cuma itulah saya tak boleh tunjuk lah barcode tu, dia kena curi. Okay, so berdasarkan packaging yang ada ni, kat belakang ni dia ada tulis dia punya ISO 18000-6C, yang mana saya akan ceritakan apakah itu ISO 18000-6C ni. Dan dia ada stiker original. Tak tahulah apa fungsi dia kan. Tapi dia ada stiker apa, kilat ni kan. Okay, so baru-baru ni kita dengar yang Touch 'n Go mewajibkan semua kenderaan menggunakan RFID. Dia punya reason adalah macam satu, laju, kedua nak top up senang. Padahal Touch 'n Go sekarang pun senang juga kan. Tapi ialah ada teknologi yang barulah. Sebab Touch 'n Go kita tak perlu buat keluar tangan, tunjuk kad apa semua sebagainya. Okay, so untuk hari ni saya nak unpack kan kita punya Touch 'n Go RFID, dan kita akan test juga dengan beberapa perkara, beberapa test yang saya boleh buat untuk membuktikan yang RFID yang ada kat tangan saya tak sama dengan RFID yang biasa kita tengok dekat luar, kad access card ke apa dan sebagainya. Okay, sebab dia ada different, dia punya standard, different ISO, dia ada specification yang tersendiri lah. Okay, saya ada sediakan saya punya tool sikit. Let's see here. We have our RFID MFC RC522. Okay, integrated dengan saya punya Arduino Uno, yang mana kita boleh baca, supposedly boleh baca lah RFID yang biasa, tapi bukan RFID yang dekat tangan saya. Okay, so first kita akan unpack dulu. Selalunya kalau kita beli SIM card, kalau kita unpack, dalam adalah macam buku ke apa kan. Tapi ni sebab dia nipis, so kalau kita buka, stiker original. Kalau kita buka, tada! So dalam dia tak ada apa sangat. Okay, dalam dia just ada manual macam mana nak pasang. Kalau tengok kat manual ni macam kena pasang dekat tingkap sebelah kiri. Kalau kita mandu sebelah kiri kot, kalau kat luar sebelah kanan lah. Dan lampu pun dia tunjuk lampu sebelah kanan tu kan. So cara nak register dia, pergi dekat dia punya apps ataupun dia punya URL web. Okay, so dia tak ada apa-apa dalam tak ada apa. Yang ada cuma just sekeping stiker. Inilah sekeping stiker yang berharga RM30 lebih ni. Oh damn, mahalnya kan. Saya tak tahu kenapa dia mahal, tapi mungkin sebab dia punya ISO lah 18000 tu, dia kira ISO yang untuk RFID yang baik lah, berbanding daripada card MyFair ni RFID juga, tapi dia ISO 16000 kot tak salahnya kot. Kita ingat. So dia punya hertz pun berbeza. Kita akan tengok lagi. So stiker dia macam ni je. Bentuk dia agak kelakar, tapi kalau kita tengok dekat pasaran pun bentuk macam ni jugalah. Dia lebih kurang lah, dia ada apa, jalur-jalur sebagai dia antena, dan tengah hitam tu adalah dia punya chip. Kecil je chip dia. So stiker Touch 'n Go RFID ni kena tampal dekat luar kereta, bukan dalam kereta. So ini agak mengejutkan, sebab bila tampal dekat luar kereta ada masalah sikit lah. Pertama, keburukan kita akan cerita kemudian lah, tapi saya cerita sikit, mungkin orang boleh curi kot. Orang kalau parking dekat tol dia dengki kan, dia cabut stiker ni, mampus. Macam mana tu Okay, prosedur kalau kena cabut dekat tol tu tak tahulah, tu aku tanya Touch 'n Go. Kita akan buat video review kemudian hari. Mungkin lepas ni saya akan cabut stiker ni dekat tengah-tengah tol, dan saya akan call tol, tanya macam mana nak buat kan, 4 step dia. Okay, so jom kita tengok apa itu 18000-6C. Belakang ni ada tulis ISO 18000-6C. Actually yang tak tahu ISO tu apa, ISO itu adalah International Organization of Standard. Macam mana dia je entah jadi ISO tak tahulah. Sepatutnya International Standard Organization ke, macam tu lebih kurang ISO tu kan. Tapi sebutan penuh dia International
Organization of Standard. Jadi ISO. Macam mana tolong terbalik dia. Okay, so ISO ni diorang adalah satu organisasi yang mana menyusun beberapa standard ataupun spesifikasi lah untuk barang-barang berteknologi. Yang tak ada teknologi pun ada kan, macam SOP untuk company, SOP untuk kebersihan syarikat ke. Sebab tu ada syarikat yang ada ISO, ada company yang tak ada ISO. Okay, so diorang ada spesifikasi yang diorang kena ikut lah, aturan yang disediakan oleh ni sebagai satu standard lah piawaian. So salah satu piawaian yang digunakan untuk RFID Touch 'n Go adalah 18,000 6C ataupun kita sebut selalu 18K 6C. 6C itu kira sub of procedure dia lah, sub of specification dia. Dia ada 6A, B, C dan yang lain lah. Dia ada yang nanti mungkin akan ada extended, tapi disebabkan 18,000 6C ni bukan yang baru, dia yang kira lama jugalah, dah lama ada. Okay, cuma Touch 'n Go Malaysia baru nak pakai yang ni. Sebelum ni kalau parking pun dah ada dah yang pakai 18,000 6A kot, kan. Okay, kita akan tengok. Saya akan share screen. Saya share screen. Oops, bukan. Saya share screen ini. Okay. So ini adalah bentuk-bentuk chip untuk 18,000 6C. Sebenarnya ni chip untuk reader dan juga dia boleh transmit lah. Okay, so kalau baca dekat sini ISO 18,000 and is an international standard that describe a series of diverse RFID technologies is using unique frequency range. Maksudnya dia ada frekuensi lah yang digunakan untuk kita punya stiker RFID ni. So kalau kita scroll bawah sikit, dia ada cakap device operating in the 800 MHz to 960 MHz, industrial, scientific, dan dia panjang lagi lah. Saya tak buka kot. Ada. Okay, ini dia punya kira abstract dia tentang general information tentang 18,000 6C ni. Okay, kalau kita tengok dekat sini, dia run on 860 MHz hingga kepada 960 MHz. Kalau setahu saya dia kategori VHF kot ke ultra high frequency. Yes, ultra high frequency. Kira tinggi lah frekuensi dia ni. Sebab saya cerita sikit tentang beberapa range frekuensi. Kita ada low frequency, kita ada high frequency. Kemudian untuk high, kita ada high lagi iaitu very high frequency. Lepas tu ada high lagi, ada ultra high frequency. Kemudian dia adalah spectrum yang nama-nama dia termasuk dalam 5G semua tu, dia lagi tinggi lah. Dia tak ada dalam ultra high frequency ni. So untuk kategori high frequency iaitu range dalam 3 hingga 30 MHz, iaitu sama dengan kad RFID yang biasa kita jumpa, yang kita panggil sebagai MyFair card. MyFair tu nama pengeluaran dan dia juga ada ISO lah untuk MyFair card ni. MyFair card ni kalau tak salah saya dalam ISO 14443. Dia adalah 13.56 MHz, kira rendah lah, tapi kategori high frequency lah. Okay, dia kalau tengok dekat saya punya IoT scene, okay, tengok kat sini saya ada letak saya punya reader kan. Okay, kemudian saya buka saya punya serial. So kalau saya touch, dia boleh baca detail of kad ni rosak ataupun putus. Tukar kad lain. Okay, yang saya pakai ni adalah MFC RC522. MFRC 522. Okay, yang ni standard untuk RFID yang mana menggunakan ISO 14443. Okay, dan dia boleh baca dalam keadaan saya letak rapat lah. Jauh tak dapat, sebab tu kalau saya tak jauh dia jadi time out. Jadi kalau saya tak rapat, dia boleh, bila saya jauh dia akan jadi time out. So maksudnya kad ni dia tak berapa sensitif lah, dia kena rapat-rapat. Dan masalahnya adalah kalau terjarak sikit dia ke laut lah, kan. Tapi berbeza pula dengan ISO 18,000 ni, yang mana yang kita punya stiker Touch 'n Go pakai sekarang ni, dia boleh jauh. Okay, kalau tengok dalam documentation, saya buka saya punya screen balik.
dia boleh pergi sampai 900 MHz. Dan basically stiker ni sepatutnya takkan working dekat saya punya reader. Tak boleh. Oops, buka screen. Okay, clear output. Saya run dia sekali, tak boleh baca. Nampak? Sebab yang ni dia punya frekuensi range adalah berbeza dengan frekuensi range yang dekat saya punya card. Okay, so kebiasaan MyFair card pakai yang 13 yang kira sangat rendah, 13.56 MHz, dan yang ni menggunakan 800 hingga 900, hampir 1 GHz tau. Hampir 1 GHz. Dia kategori ultra high frequency. Okay, so ada juga orang tanya kenapa nak kena pakai RFID kan, tapi walaupun telah diceritakan tentang kebaikan RFID ni, dia cepat lah, laju lah apa dan sebagainya, persoalan dia ada tak apa-apa agenda di sebalik RFID stiker kita ni, kan? Okay, sebenarnya RFID ni dia boleh buat untuk detect location, walaupun dia pasif lah, passive scan untuk road, untuk jalan. Dia bukanlah interaktif macam GPS tu kita tahu setiap tempat dan boleh ping dengan internet. Tak, dia kira pasif punya passive tracker. Okay, saya tunjuk sikit saya punya slide. Okay, so bayangkan yang titik merah ni adalah kita punya RFID pole ataupun tiang-tiang antena yang boleh detect kita punya RFID. Kemudian ada kereta yang lalu. So kereta yang hijau ni dia ada stiker RFID. So bila kereta yang ada stiker RFID melalui dekat pole dengan keadaan diameter yang ditetapkan, maka pole tu boleh detect ada RFID sekian-sekian lalu dekat dia. Maka dia boleh jadikan satu tempat tracker lah. Walaupun benda ni tak interaktif, dia tak komprehensif, tapi ada negara yang gunakan RFID sebagai tempat sebagai satu teknik untuk kesan location. Selalunya kilang pun ada pakai juga untuk barang-barang, item dan sebagainya lah. Okay. Tetapi kalau kata kereta tu jauh daripada pole, macam kereta oren yang dekat bawah ni, maka yang provider bagi RFID tu tak akan dapat detect lah kereta tu dah berada di mana, sebab dia jauh daripada pole. Kalau yang mana dekat dengan pole tu, dia boleh detect. Okay. Tapi kenapa Tashengo buat kenapa dia buat nak mewajibkan RFID, saya tak tahulah sama ada betul ke nak buat untuk track kereta ni kan. Dia ada pro and cons jugalah. Kalau boleh track kereta kan, mungkin nak track penjenayah ke dan sebagainya. Disebabkan itu juga diorang membuatkan kita kena register ID kita pula dekat kita punya Tashengo, menyebabkan siapa yang bawa kereta tu yang kereta berjalan tu, dia tahu siapakah owner yang berdaftar dengan Tashengo. So dia ada user detail lah. Okay, tujuan dia tak tahulah apa, tapi sama ada betul ke tak dia nak gunakan untuk track location kita ataupun tak dekat atas highway, kita tak tahulah. That's just my consumption maybe. Okay. So soalan seterusnya adalah apakah bahaya RFID ni? Bahaya ke tak? Sebenarnya apa-apa microwave pun dia bahaya, walaupun cakaplah macam mana pun every microwave, every electromagnetic wave ni dia ada dia punya kesan lah. Even 4G ke 5G ke 3G ke 1G ke even RFID radio, dia ada sedikit memberi kesan lah. Cuma dari segi impact yang besar tu tak ada, sementara tak ada. Cuma salah satu keburukannya bila pakai RFID stiker ni, kalau mungkin yang biasa pakai kad untuk parking, mungkin biasa berlaku lah. Kalau kereta tu rapat antara mungkin 2-3 biji kereta dan pole dia tu menghadap ke belakang, kan. So bila kereta yang belakang masuk, dia akan nak baca RFID kereta yang belakang, bukan kereta yang depan. Dia blunder ni berlaku bila RFID tu baca dia agak slow. Bila kereta pertama masuk tapi kad dia punya palang tak angkat, tiba-tiba kereta belakang dah masuk, dah ikut belakang. So automatic dia akan reset reader tu, akan baca yang belakang. So masalah lah. Ini mungkin isu yang kita akan lalui lah untuk masa-masa yang akan datang ni. Okay, kita akan tengok macam mana Tashengo dia nak handle benda ni. Mungkin dia akan letak double pole, sama ada pole kat belakang satu dan pole kat depan satu, supaya boleh boleh buat double approval kan, double authentication. Authentication pertama masa dia pole masuk,
Dan touching kedua masa sebelum diangkat. Mungkin boleh buat macam tu. Saya tak tahulah macam mana touching go nak uruskan benda tu. Dan kedua, masalahnya adalah stiker ni mudah dicuri macam saya katakan tadi, sebab stiker ni tampal kat luar kan. Dan yang ketiga adalah masalahnya kemungkinan chip ni senang rosak. Kemungkinan lah. Saya tak tahu buatan chip ni apa. Saya pun tak bedah lagi benda ni. Mungkin saya akan bedah kemudian hari. Chip dia ni mungkin mudah rosak disebabkan selalunya chip apa pun kalau kena panas, terlalu panas, mungkin berjemur, selalunya mesti burst out. Selalunya lah. Mungkin kita akan tengok lah macam mana yang akan datang. Sebab RFID pun kita tak totally guna, tak semua orang guna. So kita tak dengar banyak masalah lagi. Kita kena guna dulu baru kita tahu masalah dia apa, kan. So kalau you guys yang dengar sebenarnya video ada idea ataupun ada cerita, ada komplain yang nak sampaikan mengenai the future of RFID, future ready ni, kan, kita punya paket future ready ni, bolehlah share dekat saya punya komen. So kalau macam ada benda yang personal nak sampaikan, boleh cerita dekat email lah secara peribadi. Banyak tahu nak cerita pasal konspirasi ke apa kan, kita layan je insyaAllah. Okay, so apa-apa pun, thank you for watching. Terima kasih. Supposedly jadi video pendek, jadi video panjang pula. Apa-apa pun, terima kasih. Assalamualaikum.